Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menarik saman ke atas Saipul Bukhari pada tahun 2013. Jadi pada tahun ini bila Saipul Bukhari menyaman Datuk Seri Anwar Ibrahim sebanyak 50 juta, ianya menggambarkan satu perkara yang jelas bahawa Saipul Bukhari menjadi mangsa fitnah yang dilemparkan oleh pihak-pihak di dalam lingkungan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan 50 juta saya rasa menandakan bahawa ianya adalah 50 Januari.